Afternoon to everyone. So today kita akan sambung the previous session. Okay, kita tengok apa kita dah buat dulu. Kita hanya buat apa tu namanya string input sahaja. Okay, tanya nama, boleh masukkan nama. Tak. So. Okay. Jadi. Pas tu, okay, variable tu ada, alright, dan dia ukur jarak untuk pergi ke bayi, bayi, okay, so last session lah, so today we going to continue with simple arithmetic lah, okay, so maksudnya ni dah okay lah, kita dah bergerak ke arah bayi, so for this one, bayi akan tanya kita soalan matematik ni lah, okay, maksudnya ada nombor pertama, nombor kedua, dan tambahkan. So, kita akan tengok jawab, user akan bagi jawapan dia and then Bani akan bagi tahu jawapan. Okay. So, that for the next session, next week, kita akan buat it out. Macam mana nak buat checking jawapan kita betul ataupun salah. Okay. So, for this one, kita selesaikan dulu untuk the, apa namanya, variable. Okay. Untuk operasi sama. So buat untuk operasi tambah ke, tolak ke, darab ke, bahagi ke, apa semua, dia akan sama. Yeah. So kita akan buat 5 operasi yang basic. Yeah. So the first one is operasi tambah. So kita akan declare nombor pertama, whole number lah. Nak integer kan, dia whole number integer. So maksudnya nombor, nombor pertama. So jadi dia kosong dulu. Yeah. Then kita akan declare. So dah dekat sini lah. Okay, so nak declare value kat bawah ni ada variable, drag it up. Kita dah akan pop up macam tu. Kita akan declare data type dia, value type dia. Jadi data type dia, nombor, identifier dia, nombor kedua. Data type dia, whole number, nombor kedua. Okay, initial value dia 0 lah. Mula value akan. Okay, initial value lah. Okay. So, aside from that, kita akan dapatkan jawapan daripada user. So, kita boleh declare another variable. Okay. So, kita tahu yang ini untuk operasi tambah. So, kita buatlah user. Okay. So, pun 0 juga. So, yang ini kita akan dapatkan input daripada user nanti. Berapa user nak jawab. So, and then, the other one, kita akan buat tambah. Then kita akan tengok sistem. Maksudnya nanti binary ke apa-apa yang kita pergi tu, the second object dia akan jawab jawapan yang sebenar. Jawapan sebenarnya ialah tolong-tolong. Kita buat objek. The correct answer is for that kita pilih dari satu driver. Kita bagi nama dia. Sistem. Okay. Wait. Data type tak cuman. Tidak. Alright. Sekejap lah driver. Saya rasa ni juga. Apa ni? Nanti kalau kita perlu kita tambah lagi lah. Okay. So for that, kita akan adjust kat sini lah. So rasanya ni semua tak perlu lah. Sebab kita kan nak tanya nama kan. Kita just nak bunny tu tanya soalan matematik. And then kita jawab. And then bunny akan bagi tahu jawapan yang sebenar. Dia tak boleh check lagi. Check kita buat. Okay. So for this one, nak senang kita letakkan dalam di untuk check-check lah. Maksudnya yang ini hanya untuk pergerakan, yang ini untuk tanya dan jawab. So for this one, the first thing kita nak bunny tanya. What is the... Tapi sebelum tu, kalau kita tengok, value nombor pertama kita dengan nombor kedua kita, kita setkan dia kosong. So first thing kita kena bagi value kat dia. Bagilah apa-apa value. So for that, kita gunakan assign function. Kita assignkan value. Value pertama kita nak assignkan berapa? 0, 1, 2, 3. Kalau tak ada kat sini, you gunakan custom code. Right? So, kita ambil 29. Okay, siap. Untuk nombor pertama, 29. Next time, lagi satu. Untuk nombor kedua. Kita masukkan. Sekarang kita letak 47. Tak je sekali. Okay? Nak letak lebih pun boleh. Okay? And then, so banyak akan tanya ni lah. What is first number plus with second number? Bunny akan tanya. So, we click on Bunny. Okay. So, Bunny akan tanya.
anything. Okay. Kita letaklah ayat dia dekat. What is so kita append kan. Nombor pertama tu number nombor pertama. Nanti dia akan keluar what is 29. So identifier nanti akan di replace dengan value. What is 29? Okay. Then kita kata nak buat simbol tambah. So kita nak ada jarak tak space lah. Space tambah space. Supaya dia tak rapat. Tambah ni tak rapat dengan nombor pertama dan juga tak rapat dengan nombor. What is nombor pertama tambah nombor kedua. Nanti dia akan keluar what is 29 plus 47. Pen lagi kat belakang ni, tambahkan lagi space, space sama dengan tanda soal. So dia tanya cantik lah. So dia akan tanya what is 29 plus 47 equal to question mark. Okay. So lepas dia tanya soalan, kita nak buat alien boleh jawab lah. So bila kita nak buat alien boleh jawab, kita mesti ada tempat nak simpan jawapan. So for that kita kena standby assignment set. So kalau ikut logik, bila alien nak jawab, alien tu user kan. So kita akan simpan dekat user tambah. So kita pakai user tambah, awal-awal kita letak. Sebab kita akan override kan this one. So kita akan gunakan function get integer. Kenapa kita pakai get integer? So, sebab kita declare tambah tu whole number. So kita get integer from user. Letak so message dia, kita biarkan kosong. Kenapa kita biarkan kosong? Sebab kita nak save to the point. Ini. So kita just appendkan terus dengan full number. Appendkan. Buat sama macam ni. Sebab takut kita terlupa apa soalan dia. Kenapa kita boleh terlupa, kita lagi kita tunjuk. Untuk operasi bahagi. So kita buat get, ni bukan mouse eh. Bukan gambar mouse. Okay. Yang ini adalah gambar double quote tapi empty. Maksudnya tak ada apa-apa ayat lah. Maksudnya terus dia akan keluar terus nombor pertama. 29. Okay. Kita appendkan dengan string. Okay. Space tambah space. Then appendkan lagi. Salah tekan. Dan kita appendkan lagi dengan full number nombor kedua. Dan kita appendkan lagi dengan space. Sama dengan tanda. Dia akan keluar macam tu lah. Okay. So untuk testing yang ni kita boleh cancel terus. Ini dia disablekan dia. So instead of dia bergerak ke wu. Untuk testing. Initial value kita boleh tukar lah. Alien ni. Kita letakkan. Ayat ke betul. Okay. Right. Alright. So kita bila dia run. Maksudnya kita tak tanya nama. Maksudnya dia yang akan keluar. Right. Oh, kita tak assign nama kat belakang. Kita adjust soalan. Tak ada guna tu. Nampak tak? Dia keluar 29 tambah 47. Tapi kenapa ada tanda soal kat? Okay. So, maksudnya ada susunan kita salah. Saya boleh check. Oh, saya letak nombor kedua kat belakang. Okay. So, what is nombor pertama tambah nombor kedua? Yang ni kita tukar. Casting dia. Comma. Okay. Apa comma space? Kita letakkan nama dia. Kita dah ada nama kan. Kita letak nama dia tu. Then kita letakkan tanda soal. Letakkan tanda soal. Okay. So yang ni ada silap sikit tadi. What if nombor pertama tambah. Okay. Yang ini sepatutnya letakkan nombor kedua. So number nombor. Yang ini baru kita buat custom. Ini kita nak tukar. Custom. Space sama dengan tanda. Okay. Try balik. Okay. So, ukur jarak. Kalau you nak hide kan ukur jarak pun boleh lah. Okay. Untuk previous session tu. Nampak? Okay. Terlalu laju lah. Sebab dia terlalu laju kita tak nampak soalannya. That's why kita ulang balik soalan tu. Okay. Kita masukkan je apa-apa. So far dia stop lah. Okay. Okay. So nampak okay. Cuma kita tambahkan detail lah. Alright. So selepas user masukkan jawapan, kita nak penuh-penuh macam bunny tu lah. Bercakap. Sorry bunny, alien bercakap. So kita go to the procedure. Kita ambil alien save. Okay, kita nak cakap lah. Kita. Oh,
Dan kita letakkan full number tadi. Nombor pertama. Okay. Dan kita ulang lagi sekali. Okay. Tambah A. Okay. Dan kita letakkan nombor kedua. Nombor kedua. Okay. The answer for nombor pertama 29 tambah nombor kedua 47. Tekankan lagi dengan kata kunci. Kita tekan. Kita tekan. Kita guna bahasa lah. Apa tu? Sentence. If. Kita masukkan kita punya jawapan tadi. User tambah. Alamak, silap. Saya buat sistem tambah lah. Saya inginkan. Pada. So dia akan keluar kat sini, konon-konon macam alien tu yang jawab, dan kita yang jawab. Okay. And then, lepas kita jawab, Bani akan itu jawab. Bani akan bagi tahu jawapan yang sebenar. So kalau rasa dah terror nanti, kita copy je. Tak payah susah-susah buat baru. Okay. Tapi copy pun ada terlupa letak. Tidak pendek sangat. Tapi seronok untuk testing satu tahap, tak payah sepulang lama. Right? So this one. Alien, so this one bunny. So bunny, katakanlah the correct answer. Okay. Kita masukkan yang salah je. The correct answer for if. So ini kita akan gunakan jawapan daripada sistem answer. Sistem tambah. Sistem tambah. So dia tak tukar kat sini. Okay. Tak apa, dia keluar dari sistem tambah. Tapi kita masih lagi belum kira. Kira secara automatik. So, apa kita buat sebelum tu, kita kira lah ni. Okay, sistem answer sama dengan 0. So, sistem tambah sama dengan nyanyi yang saya nak tunjukkan sebenarnya. Okay, so how to do the math function automatic kan? Maksudnya kita nak tengok jawapan kita masukkan tu betul ke tidak. Okay, so at this moment, tambah kita, sistem tambah masih lagi 0. Okay, so kita akan override the value of 0 dengan result daripada operation. So, kita tekan math. Something plus with something. So what is the first something? Sama. What is the second something? Nombor kedua. Okay. So, kita. Nampak? Siap. So kita boleh try again. Okay. So dia akan pour udara ke bunny atau on. Right. Okay. So bunny akan tanya 29 tambah 40. Dan tambah 40. Jom. Kita jawab lah. Yang salah. 8888. So kita jawab 888. Tapi the correct answer is 76. Baik. So that's how we do simple arithmetic. Saya nak tunjuk yang bawah ni sebenarnya. Kita tahu. How to use any math function. Okay. Okay. So you all boleh try. Untuk buat untuk ke arah cat. Untuk tolak. And then ke arah cirupira ni. Kalau boleh lah. Kalau boleh kat cat ni you buat untuk operasi tolak. Cirupira you buat untuk operasi jarak. Panda you buat untuk operasi bahagi, and then snowman you buat untuk operasi bahagi juga. Right? So you all boleh try lah. Okay. Try. Pula. Tinggalkan. So ni contoh variable dia lah. Dan kata macam. Okay. So in case you nak ada multiple screen. Kita tengoklah kat phone ke, kau nampak kan. Then this is the source code for okay. So please type. Error. Apa soalannya? At least boleh error kalau buat salah. So snowman tu operasi apa? Snowman operasi remainder, mencari baki. Find the remainder. Sejak ke satu. So print, cari remainder tu maksudnya dia macam macam matematik lah kan. You buat 29 kan bahagi dengan 5. So 29 bahagi dengan 5, jawapan dia 5. Kita dapat 25. Tapi jawapan bawah dia 4. Laki dia kan. So ini yang kita cari, finding the remainder. Kalau dalam C++ kita panggil dia operasi modular.
ya, ataupun biasa dalam matematik kita panggil finding remainder, ya. Ah, yes, dalam C++ yang pakai simbol kosan. Tapi dalam ni kita pakai function. Ah, jadi you tengok dekat math tu, dekat math function tu dia ada satu untuk finding division remainder. Gunakan that one. Okay. Yang kedua, so at least boleh error kalau buat salah. At least dia takkan ada salah. Sebab kita drag and drop and fill in the blank. Okay. So by right dia takkan ada syntax error. Kan you all belajar tinggi dosa besar kan dalam C++ kan. Ada tiga dosa besar. Syntax error, runtime error dengan logic error. Okay. Tapi kemungkinan akan ada logic error. Okay. So bila ada logic error, okay, ataupun bila you click everything to pass macam saya buat tadi. Kan? Okay. Kalau you perasan kan, ini saya, ini kita dah tukar pada sistem tambah kan. Tapi small-small thing macam ni, at least dia akan, dia masih lagi sistem answer kan. Nampak eh? Tengok. Dia masih lagi sistem answer. So, yang small-small bug ni still ada dalam. So, bila sometimes, sebab tu saya galakkan, every time you buat, okay, before you run ke, kalau you rasa you lagi cepat daripada komputer you kan. So, you just save kan dulu. Sebab sometimes dia akan keluar gambar clown. Nanti you akan rasa lah. Bila you punya program makin kompleks kan, nanti dia akan keluar gambar clown. Dia akan ada macam orang kata logic error lah. Tapi dia takkan ada syntax error macam C++. Sebab kita tak type apa-apa, kita drag dia function ya. Okay. Modulo. Okay. Lepas. Okay, pause-kan dulu sementara ni. So kalau ada soalan boleh tanya kat chat ataupun just open your mic, yeah. Kalau you blur tak tahu nak buat apa, lagi better if you can share your screen. Okay, so just share your screen. Tak apa, kalau saya buat yang ini. Okay, saya tak mahu body dia. Okay, so kita just tukarkan cepat assignment dia. Okay, so dah, nanti alien penuh-penuh macam jawab lah. Okay, the answer for, so jadi kita tukarkan juga lah. Kasi berbahagia. Sebenarnya ni kita hard code, tak ada apa-apa. Ya, dia tak terlibat dalam pengiraan. Terlibat dalam proses pengiraan sebenarnya yang ini. Bawah. Ya. So, variable kita tukarkan daripada user tambah kepada user decimal. User. Right. So, yang ini pun kita kena buanglah sebenarnya. Kita komenkan dulu. Kita assignkan dengan sistem. Tekan 0 dulu. Yang ini yang mahal sikit. Okay. So, bila kita nak buat math, tak ada. Nampak? Dia tak ada. Kita nak buat bahagi ada. Tapi tak ada. Nampak? Semuanya decimal number. So nombor pertama, nombor kedua tu tak ada. So at the beginning, bila you buat bahagi, letak je semua 1. So 1 bahagi 1. Okay? So then baru kita tukar. Kita klik kat sini. Kita akan nampak. Nampak tak? Whole to decimal number. So whole to decimal number. You select the decimal number and then only you select whole pertama. Okay? So, baru dia jadi. Ini yang saya kata passing tu. Perubahan sementara. Untuk this calculation, kita ubahkan je. Okay. Ini yang kita panggil sebagai pasal. Okay. Conversion lah. Bahasa pasal dia conversion. Bahasa programming dia kita panggil sebagai pasal. So, nombor kedua pun kita akan paskan. Maksudnya, sebab nombor dia, kita declare sebagai integer. Tapi bila kita nak buat bahagi, kita kena paskan dia. Supaya dia jadi dalam bentuk. So, kalau nak delete macam so, contoh lepas 0 sama dengan ter-add value yang kita tak nak pakai. Lepas 0 sama dengan dekat string eh. So saya assume dekat string. So kita ada beberapa cara lah. Satu you click kat sini. Eh. Dia biar je kosong. Delete je. Kadang-kadang dia akan keluar yang macam nampak macam mouse lah. Mouse ni. Hilang lah. Mouse ni. Dia akan nampak macam mouse. Tapi sebenarnya bukan mouse. Mana tak mouse? Macam ni. Dia nampak timbul macam mouse ni. Awal-awal saya ingat mouse. Rupanya dia tanda string kosong. So, you delete je apa yang you nak delete. Sometimes, dia hard to remove. Memang dia akan ada tanda borak kosong macam tu lah. Tapi tak ada apa-apa lah. Kat situ empty string. So, tak ada masalah. Cuma tak nampak cantik lah. Yang tu saya tak jumpa lagi. Untuk jawab soalan macam mana nak buang. Saya tak jumpa. Macam yang ni kan. Lepas dah siap ni. Kalau kita nak buang. Kalau kita nak buang tengah-tengah susah. Tapi kalau kita nak buang dua belakang ni agak senang. Jadi kita just ambil this one. Kan? And then kita buang. Kita ambil current value only. Tapi kalau dia kat tengah-tengah katakan macam saya nak buang simbol tambang. Kan? Nak terus nombor pertama gabung dengan nombor kedua. Jadi rapat lah tapi. Okay? Dia susah sikit.
So maksudnya saya still kena klik sini, ambil current and then baru masuk balik. So dia tak ada direct. Dia tak boleh kita nak buang tengah-tengah. Okay. Kalau kat ujung senang, ambil current je. Okay. So this one untuk bahagi, decimal lagi sekali. So you just click here. Okay. You go to the function, whole to decimal number. Whole number to decimal number. Nombor integer kepada nombor double. Ha, itu yang kita panggil sebagai passing. We use the passing, okay, new decimal. And then kita ambil book. So maksudnya, semasa kita nak buat operasi bahan, nombor pertama ni, dia bukan integer. Ha, dia integer tapi kita treat dia untuk this calculation sebagai nombor decimal. Sama juga dengan nombor kedua. So bila decimal number bahagi dengan decimal number, baru kita dapat result decimal. Dan alhamdulillah kita simpan dalam sistem bahagi yang kita pakai juga sebagai decimal. So nombor titik perpuluhan tu akan okay. So we can remove this one already. Then dia akan kata the correct answer for nombor pertama bahagi. Ha, tukarlah dia punya nombor. Tidak nanti dia keluar tambah tapi jawapan bahagi tak dapat. So yang ini bukan calculation eh. Yang ini just so nombor pertama, nombor kedua is ini kita akan pakai sistem bahan. Okay. Boleh try this one. Okay. Tak adalah banyak sangat kan. Dia dah kot. Alamak dia pergi ke Word juga. Okay. Okay. Dia akan bagi salam tu. Katanya okay. Dan dia akan pergi ke bunny lah. So after bunny dia tak pergi, saya punya dia tak pergilah kepada cat dengan cuba viral tu. Dia terus pergi kepada bawah tu tetap tukar panda tu. Ha yes, saya tak tukar, lupa. Yes, kena tukar yang itu. Baik, saya tak share lagi ni, aku testing. Okay, dah saya habiskan testing dulu. Dia tak tukar tak apa, tapi macam pelik lah. Berbual dengan panda, tiba-tiba bunny yang jawab. Kan, nyampuk dia bunny ni. Tak nak macam tu kan. So, yang masalah dia akan jadi macam ni, yang kelakar. So, kita jawab lah berapa-berapa kita jawab. Dan, kita check dulu jawapan. So, sebab nanti nak tengok betul ke tak eh. Dan 7, lagi 8. 12.125. So, kita jawablah 12, 12.125. Tapi tiba-tiba bunny jawab. So tak cantik lah macam tu. So yang ni saya terlupa. Okay. So kita tukarkan ni depan-depan. Ya. Itu je. Dia biasa lah. Dia suka dengar orang lain berbual kan. Tak ada orang nak berbual dengan dia lah. Kali je dia tanya soalan. Okay. So boleh try. So kat tu namanya. Kita tukarkan lah. Sudah lengkap. Saya reshare lah. Saya reshare. Boleh try. Take your time. Bagi dia penat. Pun saya. Tak nampak. Tak tersen. Tak. Sekejap. Tak apa. Alright. So this one dah ada. Sebab kita lagi teror daripada ni. Sebab bahagi ni, kalau dia tak nak copy macam tu pun boleh tekan control jangan lepas ya. Pergi kat mana yang nak copy tu drag lah. Dia akan copy kan. Lepas eh, ada dua bahagi kan. Save lagi. Dia buat macam tu dia akan pening sikit lah si Alice ni. So kadang-kadang akan keluar clown.
Joker, Joker. Dia tak keluar kelam. Keluar Joker. What is this? Dia nak buat Snowman. Yang ni kalau saya tulis modulus nanti takut ada yang terlupa apa semua kan. So this one, sama juga macam tadi, alien akan bergerak ke Snowman. Cari jarak antara alien dengan Snowman. Pergerakan jarak, dipanda, okay. This panda, this Snowman. And alien, okay. Alien move towards Snowman. Tak siap, Snowman turn towards. So random number pun, kita boleh biarkan random. Tak ada masalah. Tu idea dia. Ini kita tak perlu tahu dah pasal nombor. Masalah kecil-kecil kan nak tahu. Yang tu lah. Okay. So dia akan keluar lah any number between 50 to 100 and then 5 to 10. Right? And then what else? So kita just tukar the sentence tersebut. So panda, Romeo, Romeo akan cakap what is nombor pertama modulus. Kita pakai simbol dalam C++. Eh? So simbol ni tak mainkan peranan. Eh? Dia hanya string. Okay. Kita nampak lah. Yang berlaku calculation kat bawah ni. Eh? So, percent nombor kedua, okay, cantik. And yang ini kita kena override. Kita cuba declare. Astagfirullah. So, kita kena declare lah untuk yang kedua tu. So, declare. Okay, so declare full number lah. Yang syarat ni kita full number kan. So, the first one, user bahagi darab bahagi. User bahagi. Zero. Kita akan zero. Okay. Dan kita buat sistem baik lagi. So number juga. Second juga. Alright. Berarti sistem number 6. Ya. So yang ini kita akan tukarkan lah. Kita akan pakai user berarti. Kita akan 0. Okay. So kita declare dia as full number, as full integer. We get value from user. So custom string, dia akan kosong. The first one will be nombor pertama. Eh no, the first one. Oh, dia boleh termasuk nombor pertama. Boleh pula. Kan, you understand. Nombor pertama, terus letakkan simbol modulus. Tak jadi pula ada ni. Dia kena ada ni pula. Okay pula. Kita tak boleh nak buat. Tak boleh nampak. Kalau dia kat depan susah. Dia ambil cara value. Jadi kalau ni. Lagi tak boleh. Ini. Dia ada limitation je lah. So what is nombor pertama modulus. Salah. So nombor pertama modulus. Pengkan nombor. Okay. Dan kita pengkan nombor. Okay. Okay. Sama dengan. Sama dengan yang atas ni. Dia nampak panjang. Sebab kita ada. String. So yang string tu kalau dah ada tak boleh buang. Right? And then alien akan jawab the answer for this one. Kalau kasi symbol dia. Alright. Then nombor kedua is user bahagi. User bahagi. User bahagi lah. So number dia. Option 5. Then yang ini sistem. Kita komenkan juga. Sebab kita nak. Yang ni kita tukar snowman. Nombor. And then this one system bagi tekankan kepada sistem tekan 0 okay so ni yang penting kan untuk modular untuk function power ke apa semua special untuk saya tunjuk yang ni je lah untuk power apa semua you try set dekat sini juga sebenarnya dalam math juga sebab ni cuma minimum maximum semua tak masalah lah okay. So this one nampak eh so dekat math dan dia tambah tolak darab ini integer. Dia ada special one. Ada division or remainder. So kalau you buat integer division, itu yang dapat jawapan tanpa titik perpuluhan. Okay? Dia akan dapat jawapan atas lah. So kalau you gunakan integer remainder, this is where you will get the remainder. So maksudnya nombor pertama, moduluskan dengan nombor kedua. Nombor pertama. Okay, so yang ini kita tukarkan simbol dia. Alright. Okay. Dan yang ni kita bukakan kepada sistem. Right. Dan kita boleh.
So yang pertama fix lah, dia tanya berapa kita letak 79 tahun. Oh, kita buat dari awal. Okay, good. Bagus juga. Sudah. Okay. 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 Nampak. Okay. So far, so good. So, dia akan bergerak ke arah tu lah. Ke arah bank. Next one. Okay, so dia. So, kita tak buang. Okay, 29 tambah 47, jawapan dia 76. Okay, kita buat je lah, 76, 76. Apa kita buat salah sebab kita nak compare kan lah. Itu jawapan kita, user answer, user tambah, and then dengan itu 6. 66, okay, betul. 976, okay, betul. Okay, dan dia terus pergi ke panda. Okay. Saya tak buat lah, so, betul. Eh. Jawapan. Nah, dia. 53 bahagi 7. Okay. 53 bahagi 7. Kita standby sekejap. Jawapan siapa? Bahagi 11.85 berapa-berapa. Okay. Yalah kat sini. Yang ini kita jawab lah. 1.18. Sama. Jawab 1.18. Okay. Buat 1.18 nanti. And then dia keluar. Kenapa dia keluar 7 pun nanti? Saya salah. Kalau macam tak sama. Tak apa, yang ini 89. Jadi 59 bahagi dengan 8. 87, 7 darab 8. 56. 56. Itulah kot, 56. 8 darab 8. 56. 56. So, baki dia 3 lah. Kan? Baki dia 3. Buat tak baki tiga? Baki kosong. Right? Baki kosong. So, baki dia kosong. User, oh, kita append kat user baki. Astagfirullah. Inilah part yang tiga. Kalau assignment statement driver, kita assign tetap lah. Kita kena review kan. Kena buat balik. Tak boleh simply klik ni kau cek alien ni. Math, in, remainder, remainder, eh, nombor pertama, divide dengan book. Eh, okay, so, tadi saya rasa macam ada salah, kenapa dia keluar salah? Sistem bahagi, sistem bahagi, user bahagi, user bahagi. User bahagi. Bahagi. Kita tahu. So, sebab tu saya suka encapsulate ni. Kalau saya nak test, saya boleh. So, dengan tambah ni terus buat bahagi. Dia akan terus run bahagi. Jadi, tapi dia masih buat tambah. Yang ni pun saya, oh sebab saya komen yang dalam. Saya tak komen. So by right dia terus bergerak ke arah panda. Sama pula nak juga. 86 bahagi 9. 86 bahagi. 9 gini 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 gini. Nah. Yang tu okey. Ah, betul pula. Jadi saya salah tengok. Okay. Dan dia akan pergi ke pada 6 moment. Itu baki satu lah. Ini satu. Dia mana satu? Okay. Baki dia sepatutnya satu. Okay. Okay. Nah, itu nampak okey lah. Semua jadi. Tak rasa lah. Teruskan dia balik. You can find. So, perfect. And, so saya nak kena buat first one. Saya akan.
So dekat check kita, kita akan email. Tuan, saya akan sharekan modul lah. Salah. Email. Lagi seperti ini. Okay. Live. Apa? Bah. Then to last one, bahan-bahan, my bahan. Right, so jangan lupa try. Okay, make sure you try. Saya tahulah nak tanya itu jadi ke tak jadi kan. Jadi, pakai sila sama. Right. Okay, so ada apa? So, kalau macam nanti buat lepas tu kalau salah pukul berapa sesuai ni. Message dia pukul apa? Ha, dia dia saya reply. Okay. InsyaAllah saya reply. Akan reply sebab mungkin. Tak adalah. Kalau ni biasa saya tak pegang pun. Kadang-kadang message tu buka sebab anak tu pakai untuk belajar apa semua. Tak, tak, tak. So, saya kena scroll balik juga lah. Banyak message ni. So just message. Ha, nanti bila saya boleh sit down. Macam tadi kan pun saya hilang. Saya tak tahu banyak. Lama tinggal ada pun lah. Kalau saya attendance dekat WhatsApp answer kan? Ah, tak, attendance dekat chat. Ada dekat chat. Oh, okay. Tak pasti. Okay, thank you, sir. Okay. Alright, lagi? Ada apa soalan lah? So, I guess all the screenshots should be able to help you all over the weekend before kita jumpa balik on Tuesday lah. So, please try. Okay. So, yang lain saya risau juga sebenarnya untuk dia malu-malu kan. Tak malu. Tapi aku dah bayar. Tanya je. After all, you all tak buka pun screen tu macam saya kan. So, saya pakai main tu. Macam mana? Actually, you all main. Okay. Ah, last question. Ah, 8 saat lagi. Kalau tak ada apa, start lah log out. Okay. Dia saya kata log out, boleh log out. Okay, please log out. Okay, nak isi attendance dulu. Okay, so please log out. So, thank you class. Assalamualaikum. Like I said.